Ini cikun ini cuma ni zaman orang yang ada di tempat orang apa ini ya. Hidup kan cukup beli rumah itu. Masa tak sen mo? Masa tak sure. Ya panisan kepala. Kopi baca. Ya kalau tengah ngan. Ngan nama ni gimana bentuk ngan? Bentuk apa ni bentuk? Bentuk. Hari itu ngan. Hari tak sure mana? Aku tunggu je. Bentuk. TikTok channel. Eh, sini. Ini cikgu ni zaman TikTok. Mereka? Ini orang dek. Ini cikgu ni zaman TikTok. Nah, itu dia. Ada bos tinggal orang ni ngat fokus sama. Ya, ya, ya. Singkat ha. Singkat ha itu buat akal ade. Nak tengok sangat. Nak tengok. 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 Nak Moga di kemakanong kato kairo. Kato. Mani di yang dia samuza. Hah? Ini samuza. Meha. Ini vitamin H tu. No. Mani yang kita. Yang nama tu ni mana? Wah, aci sal kulit senang ko. Belum yang clear karo. Wah. Tambah. Ber. Aku nak pakai tu lah. Shifty senang bablongin lang ma. Oh, net po. Nukrek ma yan. Nukrek ko kuwi namin nga yan. Nukrek. Nainat siya mo. Siya. Nukrek. Kaya kuwi ang kanin po? Ito. Bibi siya. Ilang kay. Nukrek kuwi ang baka nukrek. Nam kuwi nga mo.